Assalamualaikum. Ya, hari ini kami bisa dengan one and only the legendary ya nih. Dahsyat nih. Oke, ini Pak Zura. Tapi hari ini kita nak belajar satu, soprano. Satu Malaya lah yang tahu yang ini memang bersuara apa kata tu? Soprano. Soprano. Memang lawak kenal. Lah. Kalau orang tak kenal dia dua benda je. Rumah tak ada TV, tak ada api. Nak ajar people. Boleh hari ajar kita orang? Boleh. Okey, okay. Kelab vokal. Okey, kelab vokal. Kena beri tegak. Okey. Okey, rasa di manakah perut anda? Senang cari saya. Banyak sangat tu. Pegang perut anda. Mula-mula ialah cara pernafasan. So bila kita bernafas, tu daripada sini. Salah. Jangan tarik tangan kan. Jangan nafas, bila kita nafas kita tak boleh. Oh ya ke? Tak boleh naik sini. Dia kena rasa kat sini. Degil. Dia kena nampak dikembang kat sini, kat perut. Tahi ke hidung ke mulut? Tak kisahlah kat mana kan. Jangan lepak kat mulut eh, bulan puasa ni. Okey. Sila tarik nafas. Cepatnya. Daripada situ, kita boleh rasa bila suara kita keluar, kita kena guna kita punya otot-otot di sini. Otot perut. So, saya ajar satu vokal lah, teknik vokal. Mahu sampai kat situ. Oh ya, sampai sana eh. Sampai kat sana. Okey, try eh. Satu, tarik nafas dulu. Satu, dua, tiga. Mau. Suara. Lontaran suara ke sana. Kau nak sana kenapa? Okey. Harmoni mahu menyanyi kan. Satu lagi bila kita menyanyi kan, nak pula nak tadi mahu ni nah ya, dia bukan masa perkataan tu. Oh bukan eh, tak boleh. Oh tak boleh, lain nak dia lain. Oh nak ada sebiji tu kan, dia kena u a i. Tu sebab kadang-kadang dia orang letak telur dalam mulut. Sebab bila ada telur memang susah. Telur bulat tu? Telur yang bulat tu, telur kampung ke telur apalah. Pak segi dadu. Tak ingatkan dah dipecahkan telur tu. Telur sebiji macam kita maksud telur dada. Bila ada telur, so kita macam tak nak pecahkan dia punya kulit kan. Memang susah. Balik rumah dia buka puasa sekali lah. Okey, insyaAllah. Terima kasih atas pelajaran. Itu dia. Kita belajar mahu tu lah. Okey, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Mahu. Boleh tak?